Okey, yang ni belakang abang masuk dua pot eh. Belakang dua pot, bracket kita buat ni. Ha, yang mana ada saga. Okey, yang ni ni hari yang sama kita ada dua biji saga bang. Dua biji saga VBT. Yang ini memang gempak bang. Depan belakang dia masuk berit besar eh. So yang ni belakang abang request nak masuk dua pot bang. Asal dua pot handbrake asing. Brake asing, handbrake asing. So depan dia ambil yang 4 pot. Hah, ini dia. Ini 4 pot pun Sumitomo juga. Stiker bila kita belum letak lagi. So nampak tu Sumitomo kita boleh nampak kat situ ya. Ha, jangan cakap kita menipu pula eh. Jangan apa menokut tambahkan cerita. Okay, yang mana nak pasang boleh terus walk in sahaja. Tak kira je ni kereta apa kita boleh buat. Semua kita boleh buat, janji rim lepas. Okey bang, assalamualaikum. Ni memang betul-betul berani bang eh. Depan, belakang, belakang dia masuk dua pot bang. Dua pot ni bukan wayang-wayang ni, memang betul piston satu, dua. Yang ini asal daripada kereta Sumitomo Lexus. Ah, kat situ Sumitomo. So stiker kita letak Brembo. Ah, jangan cakap nanti kita menipu orang pula eh. Ah, tu depan pun memang Sumitomo. Asal daripada Sumitomo Lexus. So, stiker kita letak Brembo sudah siap semua. Terbaik bang. Yang mana nak datang boleh terus walk in sahaja.